Main perosotan lagi dong, awak. Awak main perosotan lagi. Ayo, Kemon. Iya, pinter. Ara main perosotan, Ara. Hati-hati. Hati-hati. Oke. Ara perosotannya mana? Ara perosotannya mana? Come on. Gantian, gantian, gantian. Gantian. Jangan rebutan, gantian. Gantian. Ara, kasih awak, kasih awak. Gantian, nak, gantian. Kasih. Gantian. Ash. Hati-hati, pelan-pelan. Gantian, kasih, kasih, kasih. Tuh kan, tuh kan.